Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, kita nak menanda trial 1 PSPM question number 6 ya. Saya mulakan dengan 6A ya. Soalan nombor 6A. Okay, soalannya berbunyi begini ya. A dentist hold a small mirror 1.5 cm from the surface of the patient tooth. Jadi nak ceritanya patient tooth ini sebagai objek lah. Okay, dia merupakan objek dan mirror itu terletak pada jarak 1.5 cm daripada gigi pesakit itu. So ini adalah U lah, jarak objek And then the image form is upright and 3 times as large as the object. Maknanya upright ini menjelaskan virtual image, dan 3 kali ganda itu linear magnification lah, dan upright itu menjelaskan linear magnification mesti plus positif mesti positif 3 lah itu. Okey, jadi soalan dia yang pertama disuruh kira image distance V lah, nak cari V disuruh cari V. Yang keduanya determine the focal length F, nak cari F of the mirror and identify types of the mirror. Okay, so types of the mirror ni sebenarnya kita dah boleh jangka dah apabila image itu adalah magnified 3 times itu, daripada perkataan 3 times, dan upright, so virtual itu Jadi apakah jenis mirror yang menghasilkan image sebegitu Jadi mirror itu adalah concave mirror lah. Sebab convex mirror, the only one case dia menghasilkan upright image ataupun virtual image, yang mana size image dia sentiasa diminish. Jadi kita dah tahu dah pun jawapan types of the mirror, cuma kita nak kira dan daripada pengiraan itu lebih menjelaskan lagi dari segi type of mirror itulah. Itu yang kedua. Yang ketiga, if the mirror is moved closer to the tooth, does the image is get larger or smaller? Okay, so yang ni just buat pernyataan je lah, sama ada dia large ataupun dia smaller Okay, kita pergi satu persatu lah. Untuk 6A1 6A1, jadi cari image distance V Jadi kita untuk 6A1 ni kita guna linear magnification equation lah, iaitu M equal to negative V over U Kita akan guna ini dan change the subject matter to the image distance V. So V equal to negative M times U, dan kita buat gantian lah. Ok, so untuk di sini yang penting markahnya adalah gantian untuk M itu positif 3 positif 3 Ini markah untuk konsep satu markah, dan gantian satu markah itu you gantikan negatif M itu positif 3, you gantikan U itu positif 1.5, dan akhirnya you dapat jawapan lah, negatif 4.5 cm. Ini sebagai jawapan berserta dengan unit. Ok, so 3 markah di situ dan jawapan untuk V ini, tanda negatif ini adalah compulsory compulsory sebab dia menjelaskan tentang image ini adalah virtual. Okay, virtual image. Alright, so itu 6A1 Okay, 6A1 kita settle 3 markah satu markah untuk konsep, satu markah untuk gantian, dan satu lagi markah untuk jawapan berserta dengan unit. Berserta dengan unit, kena letak unit tak letak unit tak dapat markah. Okey, itu 6A1. 6A2 pula. Okey, untuk 6A2 okey, dia nak cari focal length dan nyatakan jenis mirror tadi. Jadi untuk cari focal length kita gunakan mirror equation lah. Okey, 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V. Di sini dia tak bagi markah sebab rumus memang telah diberi list of equation kita akan buat gantian. Okey, gantian satu markah dekat sini. Mana gantian dia? U dengan V lah. Okey, di sini V ni tadi V kita dapat negatif 4.5. Jadi saya gantikan negatif 4.5 daripada rumus positif ni. So dia jadi negatif lah dekat bawah ni Dan akhirnya dapat F itu sebagai positif 2.25 cm. Ini adalah jawapan berserta dengan unit lah. Okey, selepas kita dapat jawapan F itu positif, positif itu menjelaskan lagi iaitu tentang concave mirror. So concave, nyatakan concave mirror itu dapat lagi satu markah lah, jawapan untuk pernyataan itu
So 3 markah juga untuk 6A2 ni menjadikan keseluruhannya jadi 6 markah dah. Jadi yang terakhir sekali tu bila mirror di bawah closure 6A3 so jawapan untuk 6A3 ni, ini just you state the whether it is larger or smaller lah. So, jadi jawapan dia adalah smaller jawapan dia adalah smaller. You tulis saja smaller ni dah boleh dapat jawapan 1 markah lah sebab dia tak suruh explain pun. Okey. Tapi keadaan yang berlaku seperti yang dinyatakan sini, apa yang berlaku apabila U decrease, V juga akan decrease lah. Bagaimana kita boleh dapat benda ni adalah melalui operasi matematik menggunakan 2 equation. Okey, satu equation adalah mirror equation dan satu lagi adalah linear magnification. Tapi apabila you menggunakan 2 rumus ini berdasarkan kepada mirror yang kita consider ni tadi ni, yang mana F dia positif V dia negatif, U dia positif dan M ini boleh jadi positif negatif kan. So M dia positif kan. So jadi bila you buat penggantian ini, mungkin dia boleh mengelirukan lah kepada 2 persamaan di sini menyebabkan dia lebih sukar lah secara operasi matematik untuk menentukan image itu sama ada smaller ataupun larger tadi. Tetapi cara yang paling mudah, cara yang paling senang adalah yang menggunakan schematic ray diagrams kat bawah ni. Menggunakan schematic ray diagrams ini barulah lebih jelas lah bahawa linear magnification dia berkurang. Kalau tadi 3 kali ganda, mungkin dia jadi 2 kali ganda ke bawah daripada 3 lah. Okey, cuma yang penting jawapannya adalah smaller di sini Nak tahu lebih jelas, kena buat schematic diagram, bandingkan. Ataupun you ganti nilai itu boleh dapat jugalah jawapan dia Tapi tandaan sign convention tu kena betul lah apabila you menggunakan 2 rumus ini ni. Rumus ini dan rumus ini Alright. So 7 markah semuanya untuk 6A 6A 7 markah. Okey, kita terus pergi kepada 6B pula Untuk 6B ni, apa soalan dia? Dia bagi biconvex lens in a pair of eyeglass has focal length f 30 cm. Jadi di sini f30 tu, sebab ini adalah biconvex, dia adalah jenis convex Jadi kalau jenis convex, maka focal length ini mesti positif lah. Okey, tanda siap-siap focal length adalah positif 30 cm Dan lens ini made of plastic with a refractive index dia adalah 1.5 and radius of curvature R of the lens. Dia suruh tentukan lah, determine the radius of curvature R of the lens. Jadi untuk biconvex ini, normally kalau yang case biconvex yang original punya, yang normal lah, normal biconvex ini, R dia sama R1 sama dengan R2. Dia ada 2 radius of curvature sebab dia ada 2 permukaan jadi kita gantikan dengan R je lah. R1 sama dengan R2. Cuma sekarang ni masalah dia, apabila kita nak apply lens maker equation ini kita akan guna lens maker equation ini lens maker equation lens maker equation. Kita nak tentukan R1 ini sama ada dia positif ataupun negatif, dan R2 ini juga sama ada dia positif ataupun negatif. Ini yang menjadi isu kita nak tentukan apabila kita nak masukkan dalam lens maker equation. Kita kena tentukan. So cara nak tentukan ini, kita kena lihat objek di mana, kanta itu di mana, incoming rays itu datang daripada mana, menimpa kedua-dua permukaan tersebut, R1 dengan R2. Di situ baru kita boleh tentukan R1 sama ada dia positif atau negatif, R2 pun sama juga, sama ada positif ataupun negatif. Jadi kita lihat solution dia macam mana. Okey, 6A3 bukan 6A3 ni, 6B sorry ni tersilap 6B. Okey, itu solution dia lah. Jadi berdasarkan kepada orientation yang kita akan lihat Okey, saya lukis biconvex. Okey, contoh ini biconvex. Katalah objek dia berada di sini ini objek dia. Objek berada sebelah kiri. Okey, jadi bila objek berada sebelah kiri, incoming rays ini datang daripada sini Incoming rays ini datang dan menimpa ni lah, incoming rays Okey, jadi of course lah apabila dia menimpa permukaan pertama, jadi permukaan pertama itu kita tanda dia sebagai R1 lah. Ini R1. Okey,
Okey, permukaan pertama dan permukaan kedua ini sebagai R2. Jadi apabila dia menimpa, incoming rays ini menimpa permukaan yang pertama R1 ini, dia akan feel, dia akan merasai bentuknya adalah convex. Okey, dia akan merasai bentuk convex. Jadi kalau bentuk convex, R1 ini mesti positif. Okey, R1 mesti positif. Itu kita kena faham ya. Dan apabila dia terbias dan memasuki material lens ini, dia akan jumpa boundary seterusnya ataupun lengkung seterusnya R2 Jadi R2 ini, incoming rays itu akan merasai lengkung itu adalah convex. Concave. Concave ya. Concave. Jadi bila concave, maka R2 ini mestilah negatif. Okey, mesti negatif. R2. Jadi R1 positif, R2 negatif in this case lah, sebab objek berada di sebelah kiri. Jadi kita pun buat penggantian Okey, daripada Lensmaker equation, 1 over f equal to n minus 1 in bracket 1 over r1 minus 1 over r2, yang mana R1 R2 dari segi nilai dia sama saja. Nilai, cuma tandaan untuk gantian dalam rumus saja yang berbeza. Jadi bila R2 ini adalah negatif tadi, jadi saya gantikan negatif dengan negatif, akhirnya dapat positif so dia jadi positif lah di bawah ni. Okey, dan F itu sendiri adalah positif 3 dan akhirnya kita dapat jawapan untuk R itu iaitu positif 0.3 meter jawapan dia. Alright, di mana markahnya? Okey, markahnya of course lah R1 dalam keadaan orientation seperti di atas ini. R1 you gantikan dia sebagai positif, R2 you gantikan dia sebagai negatif dalam equation itu So ini markah ini adalah markah untuk konsep lah, satu markah. Okey, markah untuk konsep, satu markah gantian yang betul lah dalam equation itu. Dan gantian-gantian lain seperti 0.3, 1.5, 1 dan juga tandaan positif negatif untuk R tadi ni. Ini gantian dia akan lihat juga satu markah. Dan yang akhir sekali jawapan lah. Okey, jawapan berserta dengan unit satu markah. So 3 markah lah di sini Dan jawapan untuk R ini sama macam kes soalan A tadi, dia compulsory Tanda positif itu is compulsory. Okey, menunjukkan dia adalah convex types of mirror lah. Okey, dia convex mirror bukan mirror, lens lens. Sebab ini soalan tentang lens. Okey, convex lens. Jadi dia mesti positif. Jadi 3 markah juga di situ Jadi soalan 6A tadi 7 markah, soalan 6B ni 3 markah, jadi menjadikan keseluruhannya 10 markah. Okey, saya jelas itu sajalah daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.